Assalamualaikum. Saya nak tunjuk cara untuk buat buku tunai untuk soalan kedai Sri Ayu tadi tu. Okey, syarikat Sri Ayu. Okey, sebelum kita terus kepada nak key in urus niaga, kita kenal-kenal dulu ataupun kita tengok dulu format dia. Okey. Pertama sekali, mestilah tulis tajuk. Tajuk syarikat, tajuk kita, bukan tajuk, nama syarikat. Syarikat kita adalah Sri Ayu Sdn Bhd. Tajuk kita adalah buku tunai. Kenapa CB02 ni? Okay, CB ni adalah cashbook. 02 adalah cashbook yang kedua. Sebab ini adalah bulan yang kedua kita. Kita dah mula berniaga daripada bulan 1. Jadi ini adalah CB02. Okay. Apa guna CB02 ni? Kenapa nak kena tulis? Okey, katalah kita ada nak tulis di mana-mana. Contoh, nanti kita nak kena buat general arm. Kita akan buat berdasarkan daripada buku tunai, buku belian, buku jualan. Okey, kalau kita ambil daripada buku tunai ni, dekat bahagian folio general arm tu nanti, kita akan catatkan CB02 pada folionya. Okey. Sekarang kita tengok dia punya format. Okey, pertama mestilah tarikh, kedai ada perkara, rujukan kita akan masukkan nombor BIS, BIS ataupun resit rasmi, folio. Folio ni nanti kita akan letak nama penghutang-penghutang kita ataupun peminta-peminta kita ataupun siapa-siapa saja yang terlibat, kita akan letak nama dia, tapi itu kemudian nanti. Itu kamu akan belajar nanti. Okey. Jumlah ni adalah berapa jumlah yang kita terima. Okey, jumlah yang kita terima tak kira lah. Kita bayar, kita terima dia yang contohlah namanya Siti. Dia bagi kita RM100. Dia bagi dekat kita, dia bagi kita kat tunai RM100. Lepas tu dia bagi kita dekat dalam apa orang kata, alamak, salah lagi.